بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Yang dihormati tuan rumah, hadirin hadirat sidang jamaah yang Allah Subhanahu wa taala. Kita pada malam ni akan membincangkan tentang mandi hadas. Kerana kita tidak lihat di antara satu bagaimana mandi hadas. Ditakuti ada kesilapan-kesilapan dalam tata cara mandi hadas. Saya teringat satu hadis pada masa sebelum menulis ni, yang mana Rasulullah SAW bersabda, hadis yang disahihkan oleh Albani, disahihkan juga oleh Ibn Hibban, sayakunu fi hadhil ummah qaumun ya'taduna fit tuhur wad du'a. Akan tiba, akan berlaku pada umat ini kaum-kaum, gulungan-gulungan yang berlebih-lebihan dalam bersuci dan berdoa. Doa di sini dimaksudkan adalah ibadah, sebab as-salah lughatan doa. Bersuci ada empat. Bersuci ada empat. Salah satu daripada empat perkara ni, kalau kita gagal, ini menjejaskan solat kita. Kerana dalam hadis Bukhari, miftahus solat at-tuhur, kunci solat adalah tuhur, taharah. Dan Rasulullah tadi mengatakan, sayakunu fi hadhil ummah qaumun ya'taduna fit tuhur. Akan berlaku dalam umat ini kaum-kaum yang melampaui batas dalam bertaharah, dalam bersuci. Melampaui batas di sini maksudkan tidak sah, tidak diterima. Maka yang paling besar di antara bersuci yang wajib dibetulkan kalau ada kesilapan adalah mandi hadas. Jadi kita akan memperkatakan mandi hadas pada malam ni. Kalau didapati mandi hadas kita selama ini tidak betul, kita bertobat. Sebab tidak ada penebus kecuali tobat. Kita tobat dengan tobat nasuha dan amalkanlah apa yang kita sudah tahu. Sekali lagi anda tekankan kepada antum, hadis yang mengatakan bahawa akan berlaku dalam umat ini kaum gulungan-gulungan yang tidak diterima taharahnya, itu hadisnya lebih kurang ada 5. Ada 5 hadis. Di antaranya diriwayatkan ataupun ditashih, ditahrijh oleh Al-Iraqi, yang diambil dari kitab Ihya Ulumuddin.
Jadi betulkan mandi hadas kita atau taharah kita supaya ibadah kita tidak terjejas. Dan kalau ditakdirkan, na'udzubillah, solat kita terjejas, tidak diterima kerana silapnya kita bersuci, yakni salah satu daripada 4 ni, sama ada mandi silap, atau uduk silap, atau tayamum silap, ataupun istinja silap. Sebab taharah 4: mandi, uduk, tayamum dan istinja. Jadi paling besar sekali yang banyak silap anda tahu setelah dikuliahkan seperti ini, mandi hadas. Banyak silap mandi hadas. Jadi sebelum dijelaskan cara-caranya, kita teliti hujah-hujah yang memperkatakan tentang mandi hadas. Kemudian baru kita bincang cara-caranya. Terus ke halaman 2, mandi hadas ataupun mandi junub. Saya tahu paling kurang orang-orang kita untuk mengajak anak-anaknya mandi hadas hampir tidak ada, ya. Diserahkan kepada sekolah, diserahkan kepada madrasah, atau diserahkan kepada ustaz-ustaz untuk mengajarnya. Apakah ustaz-ustaz yang kita amanahkan untuk mengajar anak-anak kita membongkar kitab, membongkar hujah sebagaimana sepatutnya? Kalau tidak membongkar kitab atau membongkar hujah, dia hanya diajar sekadar apa yang ada. Jadi kita kembalikan kepada Quran, kembalikan kepada hadis, kembalikan kepada hujah, dan kita nilai sebulan nanti mandi hadas kita. Kalau silap, nak katakan apa dia? Bertobat sahaja. Allah Azza wa Jalla mewajibkan setiap mukmin mandi setelah ia berjunub, yakni hadas besar, sebagaimana firman-Nya, wa in kuntum junuban fattaharu. Dan jika kamu berjunub, maka hendaklah kamu bersuci, yakni mandi junub. Ini terdapat dalam surah Al-Maidah ayat 6. Perintah ini adalah perintah yang wajib. Maka siapa yang tak mandi junub, maka dia tidak sah solatnya. Pengertian mandi atau al-ghuslu dalam bahasa Arab, menurut pengertian bahasa Arab, ialah mengalirkan air ke seluruh anggota tubuh, yakni tubuh badan. Tidak ada tempat yang berkecuali, kena alirkan keseluruhannya. Kalau ada yang tidak terbasuh ataupun tidak basah, maka mandi junubnya tidak sah. Al-ghuslu huwa tamamu ghaslil jasadi kullihi. Al-ghuslu, yakni mandi, menyempurnakan membasuh seluruh jasad, yakni seluruh tubuh. Ini kita boleh ambil daripada Lisanul Arab, satu ensiklopedia yang besar, Lisanul Arab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menurut Al-Hafiz Ibn Hajar, yakni Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, mandi junub, yakni mandi hadas besar, ialah mengalirkan air ke seluruh anggota. Mengalirkan air ke seluruh anggota, tidak ada tempat kecuali. Sebagian ulama mewajibkan berkomor-komor dengan menghisap air ke hidung dan menghisap air ke hidung. Masa komor-komor, menghisap air ke hidung semasa mandi junub. Makanya kita gantikan ini dengan beruduk. Sebab uduk kita masukkan air ke dalam hidung. Sebab-sebab mandi wajib. Ada satu buku lagi yang mungkin boleh jadi dirujukan. Ini bukunya, ya, Sifat Mandi Uduk. Buku ini bagus, dia lebih panjang membincangkannya. Ya, insya-Allah. Ya rahmatullah. Sewajarnya antum memiliki buku ni. Kadang-kadang anak kita bertanya, ya. Kadang-kadang teman kita bertanya. Kita perlu rujuk kepada kitab yang sahih seperti ini supaya kita menjawab dan membetulkan kesilapan sahabat-sahabat kita ataupun keluarga kita mengikut Quran dan hadis. Jadi sebab-sebab wajibnya mandi junub ialah: pertama, keluar air mani. Ini tanpa khilaf, semua sepakat menghukum wajib anak muda ni ke depan. Anak muda ke depan ni. Yang paling baik sebenarnya yang paling depan. Ya, ke depan. Depan lagi tak ada masalah. Ya, teruskan. Ya, teruskan. Ni anak muda ni wajib tahu ni masalah ni. Belum kahwin semua kan? Belum, okey. Pertama, keluar mani. Dengan apa cara sekalipun. Pertama, keluar mani.